stres. Hari dia ngamuk sebab saya tegur dia tak boleh minum Listerine. Listerine tu untuk kumur-kumur, saya cakap. Dia minum satu botol Listerine. Saya tegur dia ngamuk, dia serang saya. Nasib baik tadi ada Naim selamatkan keadaan. Lepas tu saya bagi dia ubat, saya bawa dia pergi kedai. Macam inilah keadaan dia. Anak ibu bukan main lagi ha. Peace. Stay safe. Azil. Love you. Good morning. Macam belang.